teman-teman. Selamat datang di channel Sahabat Bintang 9. Yang belum subscribe videonya, di-subscribe dulu ya teman-teman. Seperti ini. Yuk belajar membaca dengan tema kata majemuk. Disimak videonya sampai selesai ya teman-teman. Bubu, kauku, buku. Putu, lili, es, tulis. Buku tulis. Buku tulis. Bubu, kauku, buku. Ce, riri. Teata, cerita. Buku cerita. Buku cerita. Bubu, kauku, buku. A, J aja. R, ajar. Buku ajar. Buku ajar. Bubu, kauku, buku. Did, a, riri. Diari. Buku diari. Buku diari. Bubu, kauku, buku. Gaga, m, gam. Baba, r, gambar. Buku gambar. Buku gambar. Bubu, kauku, buku. Ab, up. Ss, n, absen. Buku absen. Buku absen. Bubu, kauku, buku. N ini, kaaka, ha, nikah. Buku nikah. Buku nikah. Bubu, kauku, buku. N ono, teata, nota. Buku nota. Buku nota. Teata, lili, tali. Kauku, kur. Tali kur. Tali kur. Teata, lili, tali. N ini, lolo. N, nilon. Tali nilon. Tali nilon. Beata, lili, tali. Rara, fiv. A, rafia. Tali rafia. Tali rafia. Beata, lili, tali. Kaaka, teutu. N, katun.
kartun. Tali kartun. Es susu. Es susu. Susu. Es asa. PIP. Sapi. Susu sapi. Susu sapi. Es susu. Es susu. Susu. Kaka M kam. BIB NG kambing. Susu kambing. Susu kambing. Es susu. Es susu. Susu. BEB RURU. ANG beruang. Susu beruang. Susu beruang. Es susu. Es susu. Susu. KAKA LELE. NG kaleng. Susu kaleng. Susu kaleng. Es susu. Es susu. Susu. KOKO TEATA. KA kotak. Susu kotak. Susu kotak. Es susu. Es susu. Susu. BUBU. BUBU. K bubuk. Susu bubuk. Susu bubuk. Es susu. Es susu. Susu. CACA IR cair. Susu cair. Susu cair. Sekian dulu teman-teman. Like dan subscribe videonya ya. Selamat belajar.